Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Mu'izzadin Wad Daula, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'dul Sa Khariwadin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam, telah berkenan menghantar titah perutusan tahniah kepada Tuan Yang Terutama Han Dok berikutan dengan pelantikannya sebagai Perdana Menteri Republik Korea. Situasi jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam 59 dos pertama vaksin telah diberikan kepada kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun pada 20 Mei lalu yang membawa jumlah keseluruhan pemberian vaksin dos pertama kepada 33176 dos iaitu 77.3%. Manakala 119 dos kedua vaksin COVID-19 diberikan kepada kumpulan umur tersebut menjadikan jumlah keseluruhannya 14,307 dos iaitu 33.3%. Menteri Pertahanan Kedua memaklumkan perangkaan tersebut pada sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19 di Dewan Al-Afiyah Kementerian Kesihatan kemarin. Yang berhormat, Pihin Datu Lela Raja, Major General Bersara, Datu Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusuf juga mengongsikan Liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang telah mendapatkan tiga dos vaksin adalah pada kadar 69.2%. Sebanyak 271 kes baru telah dilaporkan, iaitu 267 kes hasil ujian ERT dan 4 kes adalah hasil dari 267 ujian makmal RT-PCR yang telah dilakukan dalam masa 24 jam. Oleh itu jumlah keseluruhan kes yang dilaporkan di negara Brunei Darussalam setakat ini ialah 146,315 kes. Statistik harian COVID-19 yang lain pula tidak ada kes yang dikategorikan dalam kategori 5 yakni mereka memerlukan rawatan di unit rawatan intensif ICU dan tidak ada kes sedang berada di kategori 4 yakni mereka memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Sebanyak 330 kes telah disahkan sembuh yang membawa jumlah kes yang sembuh kepada 144387 kes. Jumlah kes aktif pula ialah sebanyak 1707 kes iaitu 11 kes sedang dirawat di hospital manakala 1696 kes sedang menjalani pengasingan diri di rumah. Berikutan situasi jangkitan COVID-19 yang pada masa ini dalam keadaan terkawal dan mengambil kira peratus vaksinasi di negara Brunei Darussalam pada tahap memuaskan, Menteri Pertahanan Kedua turut memaklumkan mengenai penutupan pusat vaksinasi. Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan mengenai penutupan pusat vaksinasi Jubli Emas Bunut Perpindahan bermula pada hari Isnin 22 hari, bulan Syawal 1443 Hijrah bersamaan dengan 23 hari bulan Mei 2022. Orang ramai yang telah membuat tempahan vaksinasi di pusat vaksinasi Jubli Emas Bunut akan diberikan perjanjian baharu di pusat vaksinasi stadium tertutup. Langkah ini telah dibuat bagi mengembalikan semula beberapa perkhidmatan di pusat kesihatan Jubli Emas Bunut Perpindahan. Pusat kesihatan Jubli Emas Bunut Perpindahan akan beroperasi semula pada hari Rabu 30 Syawal 1443 bersamaan dengan 1 Jun 2022 dengan memberikan perkhidmatan-perkhidmatan sedia kala seperti yang tertara di skrin. Bagi menampung keperluan bekalan air bersih yang semakin meningkat, Jabatan Kerja Raya Kementerian Pembangunan menandatangani projek pembinaan loji rawatan air Bukit Barun peringkat 8. Majlis penandatanganan kontrak bagi projek berkenaan berlangsung di Jabatan Kerja Raya. Menyaksikan penandatanganan dan penyerahan dokumen yang berhormat Datu Seri Setia Jurutera Awang Haji Suhaimi bin Haji Ghaffar, Menteri Pembangunan. Majlis diteruskan dengan penandatanganan projek pembinaan Universiti Islam Sultan Sharif Ali Yunisa dan projek bangunan tambahan sekolah-sekolah khusus bagi sekolah menengah menglait. Turut hadir, Datuk Seri Peduka Arkitek Awang Haji Marzuki bin Haji Mohsen, Timbalan Menteri Pembangunan. Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah mengadakan majlis doa kesyukuran sempena Haflut Taharuj kali ke-9. Sebelas graduan menerima anugerah cemerlang diploma alia kiraat yang disempurnakan oleh Pengiran Datu Seri Paduka Haji Bahrom bin Pengiran Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama, selaku pengerusi jawatan kuasa tertinggi Haflut Taharuj ke-9. Antara anugerah yang disampaikan, Anugerah Pengerusi Jawatan Kuasa Tertinggi Hafalut Takharuj dan Anugerah Timbalan Pengerusi Jawatan Kuasa Tertinggi Hafut Takharuj. Majlis diadakan di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas. Kerjasama di antara Institut Pendidikan Teknikal Brunei IBTE dan tujuh rakan industri dalam menjalankan program perantisan tahap dua deck rating and engine rating diperkukuhkan dengan penandatanganan perjanjian persefahaman. Penandatanganan tersebut juga membaharui perjanjian di bawah program perantisan Dewi Sistem, Peti Sejuk dan Penyaman Udara. Majlis disaksikan oleh Awang Haji Muhammad Nazri bin Haji Muhammad Yusof, Setiausaha Tetap Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi. 18 rakan industri menyertai dalam penandatanganan tersebut. Program antara lain bertujuan meningkatkan keboleh pasaran dan mengukuhkan tanggungjawab sosial korporat dan pelaporan bagi pembangunan sumber manusia. Kepentingan prinsip makasit dalam tatbir urus sesebuah organisasi dan juga kehidupan seharian warga perkhidmatan awam serta prinsip makasid syariah dihuraikan semasa pemberigaan projek strategik makasid syariah dalam pengurusan dan pentadbiran negara Brunei Darussalam. Taklimat membincangkan keberkesanan pelaksanaan kelima-lima unsur makasid syariah dalam pengurusan dan pentadbiran di negara Brunei Darussalam. Taklimat antara lain mengetengahkan prinsip makasih syariah agar dapat dihayati oleh pejabat-pejabat awam di negara ini dalam kehidupan berugama, beraja dan bernegara. 150 pegawai dan kakitangan jabatan di bawah Kementerian Kewangan dan Ekonomi menghadiri taklimat. Dianjurkan oleh Kementerian Hal Ehwal Ugama melalui unit murakib dengan kerjasama Seksyen Pembangunan Sumber Manusia, Bahagian Pembangunan Sumber Manusia dan Hal Ehwal Korporat Kementerian Kewangan dan Ekonomi. Empat puluh enam pelajar sekolah sukan menamatkan pengajian setelah menjalani peperiksaan awam BCGCE peringkat O atau IGCSE pada tahun lalu. Para penuntut berkenaan diraikan dalam Majlis Penyampaian Anugerah Penuntut Cemerlang. Majlis berlangsung di Sekolah Sukan Kampung Pulai, Jalan Kebangsaan, Berakas. Sepanjang tiga tahun kebelakangan ini, pencapaian pelajar sekolah sukan dalam peperiksaan awam meningkat daripada 34% kepada 36.9%. Pada majlis tersebut, 17 pelajar juga menerima hadiah dan sijil setelah memperoleh keputusan 5 kredit ke atas dalam peperiksaan berkenaan. Ketika ditemui, para pelajar mengongsikan kesungguhan mengulang kaji pembelajaran memberi keyakinan dalam menghadapi peperiksaan. Every time Tani ada examination di sekolah, selalunya kalau sudah dapat sejar result, berapa Tani dapat antara A, B atau C, Tani agak lagi cikgu atur dan tanyakan mana topik-topik yang Tani selalu salah. And then dari sanalah kita tahu dari kesalahan itu, tadi dapat improvekan lagi. Ulang kaji pelajaran uh, sebulan lebih awal sebelum peperiksaan. Tempoh peperiksaan amalkan membaca surah Al-Fatihah sama selawat ke atas Nabi. Jabatan Pengangkutan Darat JPD Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi dalam serat akhbarnya memaklumkan mengenai kejadian yang melibatkan beberapa kenderaan komersial beratur panjang di pos kawalan Kuala Lurah pada hari Jumaat 20 Mei 2022. Sehubungan itu JPD memohon maaf di atas sebarang kesulitan yang dialami oleh orang ramai yang berurusan dengan JPD pada hari tersebut. Dalam pada itu, JPD memaklumkan bahawa tindakan segera telah pun diambil bagi memastikan perkara seumpamanya tidak akan berulang lagi. Sebelum itu, JPD memaklumkan waktu operasi bagi tempoh masuk ke pos kawalan Kuala Lurah Sungai Tujuh Labu dan ujung jalan bermula 6 pagi hingga 6 petang, manakala waktu terakhir keluar ialah pukul 3 petang. Sebarang pertanyaan hubungi JPD semasa waktu pejabat melalui talian 2451980 atau WhatsApp 7181641, talian Darussalam 123 atau email ke info ltd at jpd.gov.bn. Orang ramai juga boleh melayari laman sesawang www.jpd.gov.bn dan Instagram at jpd.bn. Pusat pendermaan darah Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha akan mengadakan kempen derma darah bermula esok 23 Mei 2022 hingga 26 Mei 2022. Kempen akan diadakan di Pusat Membeli Belah One City Sungai Hancing pada 23 Mei 2022 bermula pukul 10 pagi hingga 2 petang. Manakala pada 25 Mei hingga 26 Mei 2022, kempen derma darah akan diadakan di bangunan Borneo United, Jalan Tanjung Bunut Kanan bermula pukul 9 pagi hingga 11.30 pagi. Semasa kempen, orang ramai digalakkan terlebih dahulu membuat tempahan slot melalui aplikasi Blood Card. Sementara itu, orang ramai juga boleh menerima darah di pusat penerimaan darah atau tabung-tabung darah berdekatan semasa waktu bekerja. Waktu-waktu operasi adalah seperti yang tertera. Maklumat lanjut dari media sosial rasmi Instagram atau Facebook, pusat penerimaan darah at bloodbank.repass. Beralih ke perkembangan berita luar negara. Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB bekerjasama dengan Ukraine dan Rusia bagi memberi bantuan kemanusiaan kepada 8.7 juta penduduk Ukraine yang memerlukan. Perkara tersebut digariskan oleh Martin Griffith, penyelaras bagi hubungan kemanusiaan dan bantuan kecemasan di bawah Setiausaha Agung PBB dalam temubual bersama China Global Television Network CGTN. Hampir tiga bulan konflik ketenteraan antara Rusia dan Ukraine, PBB giat berusaha untuk membawa kedua-dua belah pihak ke meja rundingan. Martin Griffith menyatakan fokus utama adalah 8.7 juta penduduk yang memerlukan bantuan kemanusiaan di Ukraine. Jelasnya lagi, PBB juga giat bekerjasama dengan jawatan kuasa Palang Merah Antarabangsa ICRC untuk memindahkan orang awam yang terperangkap di Mariupol. Menurut pegawai setempat, kejayaan operasi di Mariupol adalah dengan tercapainya kerjasama dengan Ukraine dan Rusia. Jelas Griffith, kini anggota PBB mudah untuk memasuki Mariupol dan wilayah Timur Ukraine bagi memberikan bantuan kemanusiaan. Presiden Turki, tuan Tayyip Erdogan yang membantah Sweden dan Finland menyertai pertubuhan perjanjian Atlantik Utara NATO membuat panggilan telefon kepada kedua-dua pemimpin negara berkenaan. Semasa membuat panggilan tersebut, Tuan Erdogan menzahirkan kebimbangannya mengenai organisasi pengganas. Tuan Erdogan menyatakan kepada Perdana Menteri Sweden, Magdalena Andersson, bahawa Turki menjangkakan langkah konkret untuk menangani kebimbangan tersebut. Sementara itu, dalam panggilan telefon bersama Presiden Finland, Tuan Sauli Ninesto, Tuan Erdogan berkata, kegagalan menangani organisasi pengganas memberi ancaman kepada sekutu NATO. Perkembangan COVID-19 Global Kes jangkitan COVID-19 global kini mencecah 522 juta dengan angka korban berkaitan dengan pandemik berkenaan melebihi 6.27 juta jiwa. Data itu merupakan data terkini yang dikeluarkan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia, WHO. Berdasarkan data yang dikeluarkan oleh Pusat Bagi Sistem Sains dan Kejuruteraan CSSE di Universiti John Hopkins, kes jangkitan di Amerika Syarikat meningkat kepada lebih ribu kes dengan jumlah kematian keseluruhan sebanyak 2,000 jiwa. Dalam pada itu, India melaporkan 2,000... 356,000 kes baharu kemarin menjadikan jumlah keseluruhan kes jangkitan di negara berkenaan meningkat kepada lebih 42 juta 5,000 kes. Manakala 25 kematian baharu direkodkan di negara berkenaan menjadikan angka korban di negara berkenaan kepada lebih 524,000 data lain, Jerman merekodkan 48,910 kes baru. Britain pula merekodkan 58,788 kes positif COVID-19 dalam tujuh hari kebelakangan dan 37,438 kes baru direkodkan di Jepun. Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO menggesa bagi mengadakan mesyuarat kecemasan bagi membincangkan penularan terbaru cacar monyet. Penularan tersebut dilaporkan di beberapa buah negara di Eropah, Amerika Syarikat, Kanada dan Australia. Lebih 100 kes disahkan atau disyaki di Eropah setakat kemarin berikutan dengan penularan itu, Jerman menyifatkannya sebagai penularan terbesar yang pernah berlaku di Eropah setakat ini mula dikenal pasti pada monyet. Cacar monyet kebiasaannya berlaku di bahagian barat dan tengah Afrika dengan simptom termasuk demam, sakit kepada kepala dan ruam kulit. Penyakit berkenaan berjangkit menerusi sentuhan termasuk titisan pernafasan, rembesan yang dijangkitan atau melalui pakaian yang tercemar. Setakat ini, tiada vaksin tertentu bagi cacar monyet namun menurut WHO, vaksin yang digunakan bagi membasmi cacaran biasa berkesan sehingga 85% terhadap cacar monyet. The Perdana Menteri Australia Tuan Scott Morrison terpaksa akur tewas kepada Anthony Albanese daripada parti buruh sekaligus mengakhiri pemerintahan parti konservatif selama sembilan bulan. Didampingi oleh isteri dan anaknya, Tuan Morrison menyifatkan keputusan pilihan raya tidak dijangkakan dan rumit. Parti Buruh belum mencapai 76 daripada 151 kerusi di Dewan Rendah yang diperlukan untuk menubuhkan kerajaan. Keputusan akhir akan mengambil sedikit masa ketika pengiraan undian melalui pos selesai diselaksanakan. Tuan Morrison menjadi Perdana Menteri Australia pada tahun 2018 selepas beberapa perubahan dalam kepimpinan negara berkenaan diubah. And as a result, I will be handing over the leadership at the next party room meeting to ensure that the party can be Sukan. Saingan Liga Perdana Inggeris akan diteruskan lagi malam ini dengan 10 perlawanan. Antara yang menarik perhatian, aksi kumpulan pasukan Manchester City yang kini mendahului liga dan Liverpool yang berada di tangga kedua liga. Arsenal akan menerima kunjungan Everton. Leeds United bakal beraksi di laman Brentford, Brighton and Hove Albion pula bertemu West Ham United. Burnley pula menerima kunjungan Newcastle United. Chelsea yang berada di tangga ketiga liga akan bertemu Watford. Crystal Palace pula akan menentang Manchester United. Leicester City menerima kunjungan Southampton, Liverpool pula menjadi tuan rumah bagi aksi menentang Wolverhampton Wanderers. Manchester City pula bertemu Aston Villa dan Norwich City akan menentang Tottenham Hotspur. Dengan bahan-bahan berita itu tadi, berita pagi berakhir di sini. Kita kembali bersama rakan-rakan penyampai rampai pagi untuk membawakan bahan-bahan menarik seterusnya. Sekian berita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.